Ho, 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 ho. Well, siapa akan sangka kita berada di sini? Hello guys, welcome back to another video. Yes, just in case kamu bingung kalau kamu dapat dengar bunyi lain-lain bising-bising hujan di luar. Tapi itu tidak akan menghalang saya daripada buat video nih. Dalam video hari ini, guess what? Kita akan buat anime review. Yes, as you've all heard, kita akan buat anime review. First of all, banyak anime yang saya mahu pilih. But, what better way to start daripada mula dengan anime yang paling trending? I mean, bukan paling lah. Banyak anime trending. Tapi ini salah satu daripadanya, yaitu Attack on Titan. So, in case kamu tinggal di dalam gua ataupun tinggal di bawah batu, Attack on Titan adalah manga yang dikeluarkan pada tahun 2009, manakala anime dia keluar pada tahun 2013 atau 14. So, today saya akan buat review untuk dua-dua, yaitu manga dan juga anime. Untuk first part video nih, okay? First part saya akan buat tanpa spoiler, okay? Tanpa spoiler. Dan untuk second part, saya akan buat review untuk manga, jadi akan ada spoiler sikit-sikit, tapi saya tidak bagi banyak lah, hanya sikit-sikit aja. Okay, so without further ado, let's get on with the video. Bush. Kita masih tidak intro lagi. So, anime review untuk first, Attack on Titan ataupun Shingeki no Kyojin adalah anime action dan juga fantasy. I guess dia ada lebih kepada dark fantasy sebab beberapa scenes dalam movie ini actually menunjukkan banyak scene yang yalah, berdarah, potong kepala, potong tangan, hilang badan, semua-semua tu lah. Attack on Titan ni fokus kepada main character, iaitu Eren Yeager. Setting bagi Attack on Titan ni adalah main character dia tinggal di dalam satu bandar, iaitu Shiganshina. Dan dalam dunia Attack on Titan ni, mereka dikelilingi oleh manusia-manusia yang tidak berorgan, tidak berotak, tidak boleh berfikir, yang setinggi bangunan dan tinggilah 20 meter, 30 meter, 40 meter. So, dalam anime ni, dia disetkan di antara zaman post-apocalyptic / medieval, di mana dorang actually tiadalah telefon ataupun barang-barang teknologi. Jadi dorang dibahagikan kepada beberapa dinding besar dengan ketinggian saya rasa 50 meter. Dorang dibahagikan kepada 3 dinding, yaitu Maria, Rose dan Sina. Maria adalah dinding paling luar lah. Jadi fungsi dinding ni adalah untuk menghalang Titan daripada masuk kawasan mereka. Okay? Jadi itulah main idea untuk anime ni. Okay? Basically, manusia lawan Titan. Itu main theme untuk anime ni. So anime ni, dia revolves around main karakter kita, yaitu Eren Yeager, dan juga dua orang kawannya, yaitu Armin dan Mikasa. Jadi secara general, plot cerita ni basically dia lebih berfokus kepada mencari kebenaran dan juga membalas dendam. Contoh macam mencari kebenaran bagaimana Titan itu wujud, dan juga untuk membalas dendam terhadap apa akan jadi pada episod pertama lah. Jadi itu main setting untuk anime ni. Okay? Ada Titan, ada dinding, manusia akan berlawan dengan Titan. Basically macam gitu. Kalau kita masuk kepada lebih spesifik, saya rasa episod awal-awal tu dia menunjukkan bahawa dinding ni tidak pernah ditembusi oleh mana-mana Titan. Langsung, okay? Tidak kira apa Titan tu buat, mereka tidak akan pernah tembus dinding tu lah. Tetapi pada satu hari, jeng, munculnya satu Titan dengan ketinggian yang lebih tinggi daripada dinding tu, memecahkan dinding tu dan membenarkan semua Titan tu masuk. Untuk pertama kalinya dalam sejarah manusia, dinding itu telah dicerobohi. Jadi kehidupan si Eren ni betul-betul jump off apabila Titan tu masuk, memusnahkan distrik kawasan rumah dia, iaitu Shiganshina, dan juga memakan ibunya di depan matanya sendiri. Jadi disebabkan tu dia telah berjanji untuk membunuh semua Titan dan juga jadi hero dan menyelamatkan dunia lah. Gitu-gitulah, macam gitulah dia punya setting dalam cerita gitu. So the first thing yang saya mau cakap adalah development ataupun pembangunan main karakter dia, mainly Eren Yeager. Okay? Eren Yeager ni, pada pendapat saya lah, pada awal-awal dia adalah salah satu main karakter yang paling tiada fungsi dalam anime ni. Aku bukan membenci, okay? Tapi ya, saya rasa memang itu point author manga ni buat cerita tu adalah untuk memfokuskan Eren ni sebagai budak yang lemah, dan apabila walaupun berdepan dengan Titan, walaupun dengan semangat yang kuat, kita masih tidak boleh menang. Bukan kita lah. Eren masih tidak boleh menang. Jadi, character development pada stage awal-awal untuk karakter ni, it's a bit slow sebab technically, anime ni penuh dengan Eren berteriak.
Tapi walaupun dengan semua semangat tuh, tidak banyak fungsi yang dia buat. But slowly, lepas daripada season 1, season 2, slowly, character development Eren semakin lama semakin bagus. Nampak function dia di dalam anime ni. Dan dia paling menyerlah waktu season 4. Okay? Saya tidak akan spoil lah apa jadi di sana. Kamu harus tengok. Tapi saya rasa character development Eren ni dia agak slow. Walau bagaimanapun saya impressed. Kenapa? Sebab walaupun character development dia slow, it's still interesting untuk tengok kehidupan dia. Okay? Interesting sebab banyak benda yang actually sedang terjadi dan author tu dia membuat cerita ni dengan cara walaupun character development Eren ni perlahan, tetapi dia masih boleh membuatkan cerita ni interesting dan menarik. Jadi, I won't say yang itu benda buruk, okay? Itu benda bagus sebab dia actually menarik perhatian saya untuk menengok lagi lama lah. I think antara main attraction ataupun benda yang paling saya minat dan terkejut dalam movie ni adalah plot twist yang telah dimasukkan dan telah disediakan. Kalau kamu sudah tengok anime ni, kamu tahu apa yang saya cakap. Tapi jumlah plot twist yang ada untuk setiap episode dan setiap season, it just keeps on going and going and going. Jadi actually dia macam anime ni macam kereta api tau. Dia jalan ke depan je, tak pernah berhenti. Dan dia ambil selok belok itu plot twist dia. Plot twist dia sangat banyak. Jadi itu actually antara advantage sebab benda ni tak banyak ada di anime lain. Okay? Selain tu banyak lagi actually ups kepada anime ni. Ups I mean advantage, I mean kebaikan dalam segi kebaikan lah. Character design dan personality character setiap satu tu. Antara character paling interesting adalah Armin. Okay? This guy walaupun awalnya dia adalah antara yang penakut, tapi character development dia is one of the best. Okay? When I say one of the best, I really mean one of the best yang kamu akan nampak. Standing dengan Eren lah. Tapi iya, setiap karakter dalam anime ni is actually different dan personality dorang sangat interesting. Even setting, even scenery di dalam anime ni, saya tidak akan cakap banyak. Tetapi selain daripada setting Shiganshina dan juga dinding tu di tempat lain, the plot sangat ditulis dengan baik dan berkenaan dengan setting lokasi di kawasan mereka. Susah tau kalau mau cakap kalau tanpa spoiler. Kamu akan faham kalau kamu tengok. I think one of the downs yang ada sama anime ini, salah satu, bukan keburukan, tapi this is just my opinion, tapi ini salah satu benda yang saya tidak minat lah, is actually banyak karakter yang ada potential tetapi dimatikan awal. Saya tidak akan cakap apa-apa nama, okay? Tapi expect beberapa heartbreak. Sebab banyak karakter yang kalau kita tengok long term, potential dorang sangat tinggi. Tetapi yalah, untuk menjadikan anime ni seperti keadaan dia sekarang, perlu ada pengorbanan dan untuk membuatkan, you know, spices sikit. Okay? Tak boleh lah semua orang hidup bahagia sampailah semua ni berakhir. Itu klise sangat. Itulah jalan cerita. Kalau author tu actually buat begitu, saya rasa anime ni mungkin tak akan hype macam sekarang. Mungkin tak akan sebaik sekarang. Okay? Jadi, it's an understandable sacrifice. Salah satu benda yang mengejutkan. Dan actually, what I say sebagai satu advantage orang is the music. The music, man. Okay. The music, dia lebih kepada orkestra. I think music dia yang season 4 di mana dia betul-betul peak. It's really, really good. Bukan season 4 je lah, banyak season lain. Tapi basically season 4 music dia yang saya sendiri pun jadikan ringtone telefon saya. The animation dari season 1 sampai season 3 sangat bagus. Saya lupa apa studio yang buat Attack on Titan. I think dari season 1 sampai 3 dia studio lain, with White something studio, dan season 4 dia ambil alih oleh MAPPA, which is MAPPA one of the best studio animation to ever exist. Okay, MAPPA, Bones, UFO Table, this studio kalau dorong deliver memang So, the animation season 1 sampai season 3 sangat bagus. Dan season 4, it was a bit awkward pada awalnya. But after a few times tengok, baru saya sedar yang actually animation dia lit dan sangat bagus. Saya tidaklah compare yang dua-dua ni. Saya tidaklah compare yang itu lagi bagus dari itu lagi bagus dari itu. Tidak. Dua-dua sangat bagus. Okay? Dan sesuai dengan manga dia. The plot pun macam saya cakap tadi, dia banyak plot twist tau. Jadi, it always keeps you on your edge. Kau sentiasa kena meneka apa jadi seterusnya. So, that's really interesting. And the fight scene. Oh my god. Aku lupa apa nama yang bulat-bulat udara yang tu Survey Corps guna. Tapi the fight scene is so good. Cara manusia tu bunuh Titan tu, it's solid. It's good, it's creative. Dan studio tu really buat kerja yang sangat bagus untuk
menampakkan realism untuk menampakkan realism dalam action setiap karakter apabila orang bunuh Titan tu. Now that kita sudah habis dengan anime, saya akan beralih kepada manga review. Dan alert, okay, ini ada spoiler alert, a few major spoilers. Jadi kalau kamu betul-betul tidak mau tahu apa akan jadi, stop tengok sekarang, like dan subscribe, okay? Tapi kalau kamu mau tengok juga manga review ni, dipersilakan. Okay, lagi sekali saya akan review manga, jadi spoiler alert. Okay? Okay. For the manga, okay, disebabkan ini ada spoiler, it gets confusing. Start dari si Eren berada dekat Marley sehingga ke hujung manga, kamu kena baca dengan betul-betul dan faham situation tu betul-betul. Okay, I'm being serious. Sebab saya sendiri pun banyak part dalam manga tu saya terpaksa ulang tau. Banyak chapter yang saya terpaksa ulang. Sebab it gets confusing. Sebab dia sangat banyak involve time traveling. Dekat hujung-hujung tu, dia sudah start involve putar balik masa dan dorang pergi ke masa lampau. It's really confusing. One thing I would say is that maybe sebab saya tidak berapa pro English atau bahasa dorang lah. Tapi the author dia cuba explain sebaik mungkin, tapi it sometimes gets really confusing sampai saya tidak tahu saya berada di mana sekarang. Apa sedang jadi. Spoiler alert, like ada satu scene ni di mana Eren dan juga Zeke dorang pergi ke masa lampau menggunakan kuasa Founding Titan kerana Zeke ada darah royal dan Founding Titan, dan apabila dorang bertemu dan lepas dorang berjumpa dengan Ymir, iaitu Titan pertama, dorang ada kebolehan untuk putar balik masa. Bukan putar balik, untuk travel pergi masa lampau. Dan bukan saja itu, tapi Eren, dia ada kuasa untuk mempengaruhi dan influence orang-orang yang dia jumpa dalam masa lampau dia. So, it's really confusing. Sebab lepas kita tengok situ, dan kita patah balik pergi season 1, maknanya semua yang Eren buat adalah berdasarkan apa yang Eren di masa depan suruh. Okay? Faham kah? Tidak kan? It's really confusing. So, kalau kamu baca manga, kamu kena betul-betul faham apa yang cuba disampaikan. Kerana, sebab kalau kamu faham, the storyline is really good. Dari awal sampai akhir. Dari reason kenapa Eren betray. Bukan betray lah. Tapi, yalah, dalam season 4 tu, kenapa nampak macam dia betray Paradise Island. Kenapa dia bunuh orang Marley. Kenapa dia buat gitu, kenapa dia buat ini. Jadi di hujung akan di-explainkan. Saya tidak akan spoil lah. But, daripada semua ni, benda yang mungkin paling saya tidak suka atau tidak minat adalah ending dia. Okay? Ending dalam manga Attack on Titan was, for me, a real letdown. Sebab ending dia sangat klise. It's really not what I expected daripada author ni untuk buat semua tu dari season 1, tapi ending dia jadi gitu. Dia macam semua kejahatan di dunia telah lenyap disebabkan kuasa persahabatan antara Eren dan kawannya. Itu adalah salah satu jalan cerita dan juga ending yang paling klise. If dorang bunuh lebih ramai orang, just pendapat saya, if dia bunuh lebih ramai orang dan dia actually buat satu ending yang tidak beri konklusi penuh, okay? If dia ambil jalan cerita tu, mungkin bagi saya ending dia akan lebih interesting dan bersesuaian dengan tema keseluruhan manga ni. Sebab selepas semua yang dorang hadapi, kawan dia hadapi, Reiner hadapi, di hujungnya, disebabkan kuasa persahabatan antara Eren dengan kawan-kawannya, semua orang selamat. Bukan semua orang lah, tapi orang-orang yang penting dan memainkan peranan. Dorang semua selamat. Jadi dia tiada impact yang banyak, yang besar. Jadi ending tu, dia macam gini. Dia sentiasa naik, kemudian ending tu dia ada turun. Itu pendapat saya lah. Sebab saya expect ending yang lebih darker theme, yang lebih dahsyat, yang lebih buruk, yang lebih tidak memuaskan hati. Sebab saya rasa itu ending yang sesuai dengan Attack on Titan. Tapi dia bagi happy ending, which is nice. I mean, it's nice to read a happy ending. Tapi itulah, saya rasa dia tidak sesuai dengan manga dari awal hingga akhir. Kemudian ending dia begitu. Dia mungkin tidak berapa sesuai lah. Tapi overall, saya sangat enjoy baca manga ni. Would I read it again in the future? Maybe. Mungkin saya akan baca lagi. Sebab the plot twist and the character development and Levi. Saya rasa antara semua benda, fight scene dalam manga ni lah adalah salah satu traits yang sangat tinggi, kebaikan yang sangat bagus lah. Advantage yang manga ni ada berbanding dengan
lain. Jadi itulah, kalau kamu baca manga, kamu kena betul-betul fokus sebab dia involve banyak cerita balik, kemudian dia melibatkan banyak penceritaan semula dan kemudian pergi ke masa depan. Dia sangat mengconfusekan lah. Paling susah mau tangkap apabila mereka ceritakan pasal Ymir Fritz, yaitu Titan pertama yang wujud, dan apa kaitan Titan tu dengan Eren, dan kenapa Attack Titan yang ada sama Eren dia boleh buat sedemikian. Jadi saya tidak mau spoil banyak sebab saya rasa kamu patut baca sendiri. Mungkin opinion kamu berbeza dengan saya, mungkin kamu tidak setuju dengan apa yang saya cakap, mungkin kamu rasa ending dia sesuai dan bagus, ataupun mungkin kamu belum pun baca manga dia, tapi kamu tengok juga ni sebab kamu tidak kisah kena spoil. Jadi walau apapun pendapat kamu, sila tinggalkan di bahagian komen di bawah dan saya akan baca dan kita akan coba perdebatkan lah. Okay? So all in all, rating yang saya akan bagi, ini adalah salah satu manga yang terbaik saya baca. Okay? Kalaulah ending dia tidak begitu, mungkin saya akan bagi grade yang lebih tinggi. Tapi for me, daripada 10, saya akan bagi 9.2. Saya rasa dia layak berada di 9.0 lah. Semua jalan cerita dia, semua plot twist dia, semua character development dia, semua, even the lagu pun. Kedua-dua anime dan manga, saya akan rate 9.2. It is a really good anime, really good manga. Saya sangat sarankan kamu baca semua ni. Kalau kamu ada opinion sendiri, boleh tinggalkan di kawasan komen di bawah. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Saya akan teruskan buat konten seperti ini dan post di masa hadapan. So until then, M. Faris. Take care.